如果雪州换了政府，然后我也成了州议员，这块地180000我们要拿回来，对不对？各位猜对不对？Dalam 5 tahun ini, Selangor di bawah Pakatan Rakyat tidak apa berlaku, apa pembangunan yang kita sebagai rakyat seharusnya rasa bangga. Tak ada. Kita nak tukar daripada mereka kepada Parti Barisan Nasional. Selama 4 tahun saya diberi peluang untuk menjadi pegawai perjalanan turun gajah. Saya telah banyak turun ke padang, termasuk kawasan Kota Ceras ini, kawasan-kawasan kaum Melayu, kaum India, kaum Cina, semua saya tak turun padang. Dan saya harap tuan-tuan akan beri saya satu sokongan pada PIU yang ke-13 ini pada 5 hari.